Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Yoi Karim Ahmad dalam ruangan Jom Mojo merubah obes jadi obses. Okey, hari ini kita nak saya nak cerita sikit lah Saya nak cerita bagi cerita, saya nak bagi tips, tips permulaan yang baik untuk mulakan diet, untuk mulakan uh, aturan makan IF, untuk mulakan ubah gaya hidup. Ah, ha, ubah gaya hidup. Itu yang saya nak cakap. Sebab kita kan nak buat me, sihatkan badan, turunkan berat. Ah, ha, jadi kita nak ubah gaya hidup. Jadi kita nak kena ada ilmu-ilmu lah. Kita dah tahu macam mana nak buat IF, intermittent fasting, aturan makan. Kita dah tahu macam mana nak buat keto diet. Okey, keto diet kita dah cakap pasal keto diet kan. Okey, hari ni kita nak tahu bagi tips-tips macam mana nak jadikan Aa, uh, yang penting berguna untuk jadikan semua ni untuk jadikan IF kita lebih baik keto kita lebih efektif ha, macam mana ha, tapi macam saya cakap lah macam keto ni okay, hari ni saya nak cakap pasal label pemakanan Ah ha, baca label penting kenapa penting pasal dalam kita nak buat diet ni kita ni bukan saya ha, bau-bau ni ada isu naik lah pasal orang cakap oh ini ajaran sesat jangan makan gula jangan makan nasi terpulang terpulang tak ada tak ada paksaan tak ada apa benda ni semua bagi saya fleksibel Ha, cuma ikut keperluan masing-masing. Keperluan masing-masing. Macam saya dulu satu masa, saya ada masalah kencing manis, darah tinggi. Ha, takut macam-macam penyakit lagi nak datang. Jadi, pada, pada pendapat pribadi saya dan pandangan saya dengan kajian saya, gula ni macam punca masalah lah pada semua benda tu. Jadi, gula ni lah kita salah satu, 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 satu benda yang penting untuk kita tangani lah. Bagi saya lah. Yang saya tengok, saya mesti kena keluarkan gula daripada pemakanan saya. Ha, jadi sebenarnya masa dulu ingat tak saya bila saya cakap saya cari dari internet tu saya cari diet tembikai lah, ha, saya makan jambu lah. Sebenarnya saya cuba cari apa diet yang saya boleh buat untuk kekal dalam satu pemakanan yang boleh bantu saya untuk berhenti gula. Ha, jadi saya tengok keto diet. Keto diet ni memang saya tengok memang dia punya karbohidrat tu nak 5% saja kan. Jadi memang dia memang rendah lah daripada segi karbo gula memang tak mau. Ha, jadi untuk kalau nak buat keto diet ni kalau nak buat kena keto diet ni kena tahu penting kena tahu bacaan gula ni ha, sebab okey dalam badan badan kita ni dalam badan kita ni kita anggarkan perlukan cuma 5 gram gula je satu hari 5 gram je sikit je satu satu pack kalau kita pergi minum-minum uh, yang dia ada bagi sachet gula tu paket gula tu satu paket tu je kita perlukan satu hari ha, yang lain tu semua daripada karbohidrat apa dia akan proses juga kalau dia perlu daripada protein pun dia akan proses juga menjadi gula. Kalau dia perlu daripada lemak pun dia akan proses jadi gula. Badan kita dia tahu nak buat kerja. Tapi kita jaga kemasukan gula dalam badan kita ni. Kita tak nak lebih daripada 5 gram tu. Ha, lagi kurang lagi bagus. Kalau tak ada lagi baik. Sebab apa? Jangan takut. Badan kita akan convert juga. Daripada protein, daripada lemak dia akan jadikan gula kalau dia perlukan. Itu je. Ha, jadi kita nak kena tahu. Jadi satu yang saya belajar masa mula-mula saya nak buat keto diet ni. Baca label. Baca label pemakanan ni. Ah, ha, baca label makanan ni penting. Jadi kita kena faham apa maksud dia per serving and per uh, isi padu penuh. Ah, ha, maksudnya kalau kita baca, kalau kita contoh beli susu, kalau kita beli satu susu kotak. Ah, ha, ni contoh eh, satu, satu satu kotak susu yang satu liter tu. Dia akan tulis itu per serving. Per serving tu 250. Maknanya 250 ml. 250 ml ni dalam satu gelas lah, satu gelas cawan tu. Satu cawan kopi tu pun dalam 200ml 200 ataupun 250ml. Tengok jenis cawan lah. Ha, itu maksud dia. 200ml tu dalam tu. Dia akan bagi kiraan berapa bacaan gula tu. Ha, itu yang kita nak tahu. Kadang-kadang kita kena tahu juga. Kalau kita beli susu. Kadang orang dia beli susu tu. Dia boleh minum sampai setengah tu. Kalau dia, baca, dia minum setengah tu. Dia ikut bacaan kiraan per, perhidangan tu kali dua. Ha, kalau kat situ dia tulis gula dia. Ha, lima macam tu. Tapi kalau dia minum separuh daripada... 500 daripada 1 liter tu maknanya 500 ml dia minum 500 ml kali 2 4.5 jadi 9 9 gram gula dia minum ha, 9 gram gula Tuan-tuan cakap lah kalau 9 gram gula orang kalau tengah buat keto macam automatik habislah keto dia pasal terus glikogen store dia akan dibuat dia terus akan memproses gula jadi glikogen dan terus gula tu terus dah jadi satu simpanan glikogen yang akan digunakan pula Aa, ha, terus terbatal keto dia masa tu lah ha, ini satu permasalahan dengan kalau kita buat keto lah kita kena berjaga-jaga tu sebab kalau orang buat keto dia kena baca label tu dia kena tengok kadar karbohidrat kadang-kadang dia orang ni dia ada benda-benda ni dia tak tulis gula dia tulis karbohidrat Ah, ha, jadi kita boleh boleh buat perbandingan lah kat situ kalau karbohidrat dia lebih daripada 50 gram ah ha, tu sah. kita boleh syak lah mungkin gula dia tinggi kat situ sebenarnya Ah, ha, jadi kalau orang nak buat keto, kita, kita nak gula kita, karbohidrat kita, gula kita bawah 5 gram, karbohidrat kita pula bawah 20 gram. Kalau boleh. Kalau boleh, kita nak bawah 20 gram. Maknanya 20 gram tu dah sampai paras-paras bahaya lah. Tak payahlah tunggu sampai 50. Tapi kalau untuk orang yang memang dia aktif, makanan, wah, dia perlukan banyak makanan sebab dia banyak gunakan tenaga, contohnya ahli sukan ke apa ke, dia ada buat exercise banyak, Ah ha, mungkin dia bolehlah selamat ambil 50 gram sehari Ah ha, tapi kalau untuk yang selamat, yang kita yang tak berapa banyak sangat buat aktiviti ni kita nak duduk di paras selamat dalam 20 gram sehari ke bawah itu je Ah ha, gula kita 5 gram ke bawah itu je lagi kurang lagi baik itu kena ingat pula kalau kita dah ambil itu jangan ambil benda lain pula kalau kita dah tahu kita dah ambil 5 gram dekat sini gula contohlah satu apa benda yang kita makan lah kita beli satu air itu dia tulis ah, ha, gula 4.2 ah ha, kita dah itulah habis tak ada lagi lah Ha, tapi kejap lagi pergi minum lagi satu satu tin ke air ke macam tu. Ah. Ha, dia dah jadi lebih pada 5 gram juga. Kalau orang keto memang betul-betul kena berjaga-jaga pasal benda ni. Ah ha, ni saya nak bagi lagi satu tip. Kalau kita pergi kedai ah ha, jaga-jaga baca label peminuman minuman tu kadang-kadang kita nak beli minum tu. Ah ha, ni lagi satu trik saya nak beritahu Kalau kadang-kadang dia tulis tu terlalu kecil. Kalau saya lah sampai tadi tak boleh baca label minuman tu terlalu halus tulisan dia apa saya buat saya ambil telefon saya saya ambil gambar tu ha, saya besarkan dekat skrin telefon ha, boleh baca juga yang penting kita nak tahu kadar gula dia berapa ha, ini penting bila kita buat benda macam keto ni kita kena jaga kita kena jaga kita punya pemakanan ha, kena start belajar baca label ni penting tu sebab hampir semua pemakanan sebenarnya dia mesti ada label situ ini syarat requirement label tu dia mesti betul fakta barang uh, makanan dalam dalam yang dia yang dia kilangkan tu lah Mesti ada fakta tu Mesti tepat Kita boleh bila-bila Bawa pergi Bakmal Check betul tak betul Benda ni And kita boleh dakwa dia Kalau benda tak betul ha, Jadi Ini satu Requirement yang baik lah Sebenarnya Satu keperluan yang Satu Satu benda yang Dia orang buat ni yang Memang untuk kebaikan kita lah Supaya kita tahu Apa yang kita nak makan ha, Ini perlu Penting ha, Itu Satu tip yang baik lah ha, Bagi saya Itu satu yang Bila saya belajar Pasal tu Senang saya nak buat keto ni Ha, bila kita ni kena jaga-jaga pasal orang kita dia mesti jaga-jaga dia tak boleh makan suka-suka hati tak boleh. Ha, itu dia punya dia punya dia punya leceh sikitlah kat situ tapi senang dia, dia makan lemak aje. Dia cuma kena tahu lah bagi saya planning tu. Perancangan awal tu sangat penting kalau buat keto ni. Ha, tahu apa benda nak makan, apa benda boleh makan, apa benda yang kita tahu, apa benda yang kita boleh buat, apa benda yang kita boleh sediakan awal, apa benda yang kita boleh sediakan kecemasan. Ah ha, kecemasan. Ah ha, macam kalau nak makan kacang, kau boleh makan kacang sembarangan Kacang dia, tengok kacang. Kalau kacang gitu ni, nak makan kacang berlemak. Ah ha, kacang macadamia. Saya start buat kita diet ni, baru jumpa kacang macadamia ni. Apa kacang macadamia ni? Oh, sedap. Memang sedap. Rasa berlemak. Tapi harga dia pun, maai, harga dia kurang sedap sikit lah. memang agak tinggi lah harga dia. Tapi memang sedap lah kacang tu. Ah ha, kacang pekan. ah ha, kacang pekan ni pun, orang biasa buat kek. Orang pakai lah kacang pekan ni. Ah ha, ini semua kacang-kacang yang berlemak tinggi lah ha, macam tadi saya beli badam je lah ha, almond kan ha, itu je lah kita makan ha, jadi ha, tapi kacang ni kena jaga-jaga kacang ni dia bila kita makan dia jadi leka dia bukan boleh makan sikit-sikit kita makan orang oh makan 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 tak sedar tahu-tahu dah makan banyak ha, itu je masalah kita pun tak mau juga jadi macam itu ha, jadi ini satu tip lagi lah yang saya nak beritahu lagi satu saya nak sharekan sikit pasal okey macam air Air orang suka itu saya dah share pasal uh, saya minum apple cider vinegar kan Cuka apple kan. Okey. Hari ni saya nak share lagi satu air yang saya suka minum. Saya suka minum air mineral berkarbonat. ah, ha, air mineral berkarbonat. Kenapa saya suka minum air mineral berkarbonat? Dia dia ada bagi rasa gas tu sikit kan. ah, ha, jadi dia macam boleh tolong kita macam bila kita rasa lapar tu kita minum sikit lah. Kadang-kadang saya campur pula lagi dengan ACV tu. Oh, perah sikit lemon. Oh campur garam sikit Wah oh, sedap. Memang sedap. Ha, dekat dekat kalau sekarang kita pergi mana-mana stesen minyak ke apa ke senang cari dah. Kita boleh jumpa dah kedai uh, banyak makin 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 banyak uh, brand air mineral berkarbonat ni keluar. Ha, saya biasa beli dulu susah nak cari lah. Ada kedai-kedai tertentu tapi sekarang ada 2 3 brand. FNN ada, Spitzer ada. Boleh. Jadi kadang-kadang sekarang, sekarang ni rasa macam ada pilihan lah. Selain daripada kita pergi kedai-kedai sebenika ni yang ada air, air gas atau kopi yang gulanya tinggi kan. Kita ada option lah. Kalau kita nak air rasa macam nak hilang rasa minum air gas tu. Rasa seronok minum air gas tu. Suka beli yang air mineral berkarbonat. Memang bagus. Okey. Saya okey Memang, memang shock lah minum macam tu. Ha. Lagi satu tip yang saya nak kongsikan kat sini ialah Okey, mungkin sebab kalau kita buat berdiet ni, lagi satu ya, saya, ini satu saranan lah, saya cadang lah untuk jaga kesihatan badan kita ya. Kita sebab kita nak berdiet, kita perlukan kekuatan juga sebenarnya. Jadi, okey, satu hari saya, akan cerita pasal calorie deficit juga lah. Tapi buat masa ni, kalau kita buat macam pemakanan, macam saya makan one meal a day, contohnya saya makan one meal a day. Kenapa saya suka makan one meal a day? Kerana bila one meal a day, saya boleh makan banyak. Ah, saya suka juga makan banyak sikit lah, tak nak lah makan sikit-sikit nak makan, wah makan makan shock, makan sampai kenyang, makan satu jam dalam masa satu jam saya makan tu saya makan pelan-pelan, relax-relax, tapi tak adalah satu jam tu saya makan, maksudnya saya ambil masa, saya makan tu sambil saya masak-masak tu saya buat makanan lah, saya makan sikit-sikit potong buah dulu, makan buah sikit dua tiga ketul, buah kena jaga, jangan banyak-banyak, pasal dia frutosa kan, dia nanti banyak bagi hati kita yang banyak buat kerja Dia memang tak naikkan insulin terlampau tinggi Tapi hati kita yang kena proses dia Bila hati yang proses Besok hati berlemak Jadi hati berlemak pula masalah Nanti insulin naik juga Jadi ambil buah sikit-sikit Pada kadar yang baik Saya suka makan jambu lah Jambu biasalah Gulanya tak berapa tinggi Fibernya yang tinggi Sayur, potasium penting ini penting juga kita kena ambil banyak sayur banyak sayur pasal potasium ni mineral yang paling penting dalam badan kita kita perlukan potasium potasium ni akan bantu badan kita transport semua vitamin-vitamin dalam badan ni semua sangat penting sangat penting potasium dan magnesium ini dua ni penting mineral yang paling penting dalam badan kita Ah ha, jadi apa yang saya nak cakap kalau kita dah berniat nak buat diet ni apa semua, jaga pemakanan tu. Jaga pemakanan tu contohnya maknanya kadang-kadang mungkin kalau ada keperluan eh, kalau macam saya makan bila saya buat keto diet, saya tak banyak makan macam-macam. Jadi saya makan macam ah ha, saya suka makan lemak-lemak je masa tu. Saya makan ikan sardin, makan ikan sardin. Ni masa tu ada sayur-sayur sikit. Ah ha, tapi kadang-kadang takut hmm, vitamin tu tak cukup ke apa ke. Ah ha, jadi saya ambil sikit suplemen. Ah ha, saya ambil multivitamin. Ha, contoh eh, multivitamin. Tak ha, multivitamin ni Aa, bila pilih multivitamin ni, kita pilih multivitamin ni yang betul-betul dia ada banyak grup vitamin tu dalam tu aa, Ada grup vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D aa, Itu yang terbaik lah, memang dia kena ada banyak dalam tu, barulah kita betul-betul dia macam multivitamin lah Kalau yang ada dengan mineral tu lagi bagus aa, Lagi satu yang saya amalkan ialah aa, apa ni? minyak ikan, fish oil ini untuk Omega 3. Omega 3 ni sangat penting juga dalam badan kita. Ini satu yang badan kita tak boleh hasilkan. Kita kena ambil daripada pemakanan. Biasanya kita ambil daripada ikan lah. Ikan memang sumber Omega 3 yang terbaik lah. Ha, jadi. Untuk senang kita ambil dalam bentuk suplemen lah. Ha, ini yang saya ambil lah contoh lah. Tak kata, saya tak kata ni wajib. Saya bukan nak jual barang ke apa takde. Saya cuma nak kongsikan apa yang saya buat Ah, kenapa saya ambil benda-benda ni macam omega 3 memang kita perlukan omega 3 ni kita perlukan uh, multivitamin untuk bantu kita sebab kita ni berdiet kita ni makan tak banyak masa tak banyak makan selalu jadi kita nak perlukan badan kita ni supaya dia boleh jaga-jaga kita punya uh, fungsi-fungsi kulit kuku rambut uh, mata semua perlukan jadi makan kita kalau tak makan banyak jenis ni biar ada multivitamin ni bantu sikit sikit lah saya tak kata dia boleh 100% bantu tapi rasanya akan membantu jugalah ha, jadi kita dah ambil daripada situ lagi satu yang saya amalkan ialah magnesium lah saya ambil magnesium pasal saya pun ada buat senam-senam uh, kan jadi takut ada macam kejang ke apa ke ha, memang baik lah memang baik memang baik untuk bantu kita lah ha, potasium saya tak suggest lah kalau ambil dalam bentuk pil potasium bagi saya ambil dalam bentuk sayuran lah sayuran yang terbaik lah Memang paling baik kalau kita dapat banyak lagi potassium dalam badan kita Dia akan bantu banyak proses dalam badan kita ni Maknanya untuk proses pemakanan Untuk proses aa, dapatkan vitamin, sumber vitamin aa, Untuk buat fiber yang tinggi dalam sayuran ni Banyak tinggi fiber kan Jadi dia akan tolong bantu penghadaman Untuk buang semua Memang membantulah aa, Jadi Orang-orang yang nak buat diet ni Biar tengok betul-betul Nasihat saya ialah Tengok betul-betul rancang betul-betul macam mana kita nak buat macam mana kita nak buat diet kita ni kalau kita betul-betul nak buat keto diet okey kena ambil tahu pasal benda-benda macam ni ya eh. keto diet ni kita boleh terkeluar pada keto diet ni uh, sekarang ni okey ni lagi satu saya nak kongsikan ini yang baru saya tengok sekarang ni dulu masa saya mula-mula saya ada terbaca pasal benda ni tapi nak cari susah sekarang ni saya tengok dekat Lazada pun ada jual baru ni dia ada jual strip untuk kita uh, test kit untuk check kita kita keto level keton keton So kita boleh check sama ada kita dah masuk dalam keto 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 ke tidak. Kita dalam keton ke tidak. Kita boleh check keton level kita. Bila kita tahu keton level kita tu kita boleh tahu kita ni dah dalam keto ke tidak. Ah uh, dia ada dua saya tengok ada tiga jenis. Ada yang pakai darah, ada yang pakai uh, hembus nafas. Dan ada juga yang pakai test strip air kencing. Ha, uh, dulu memang mula-mula saya tengok dulu, saya baca masa dulu orang buat test strip air kencing ni lah. Sekarang ada boleh pakai nafas, boleh pakai darah. ah uh, jadi boleh cuba cuba tengok kalau berminat lah kalau betul-betul nak buat gitu diet, nak tahu dekat mana paras kita tu, aa, boleh cuba, boleh cuba. Harga dia pun okey juga tak aa, ada yang mahal ni yang murah lah tapi tak tentulah tapi macam biasa kalau nak beli kat Lazada ni Cek-cek review dulu tengok okey ke tak okey ah baru beli kan aa, jadi biasa share-share share-share pengetahuan tu bantu boleh bantu orang lain okey jadi sampai sini dah perkongsian saya pada hari ini jumpa lagi nanti assalamualaikum dan wabarakatuh jom bojo. bye